أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Dalam ayat yang lepas Allah beritahu kebesarannya, iaitu Allah boleh membentuk rupa paras manusia, ketinggian ataupun kerendahan, kaifa yasha, mengikut apa yang Allah nak. Itu kebesaran Allah. Kenapa kawan tu putih? Sebab Allah nak dia putih. Kenapa kawan tu tinggi? Sebab Allah nak dia tinggi. Kemudian ayat yang ketujuh, Allah menceritakan kebesaran Allah dan rahmat Allah dari segi dia menurunkan Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Huwallazi anzala 'alaikal kitab minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitab wa ukharu mutasyabihat ila akhir ayat. Huwa, dia iaitu Allah, allazi, yang anzala, yang telah menurunkan, alaika, ke atas engkau. Bila Allah mengatakan dia telah menurunkan, makna proses penurunan berlaku daripada atas, dan itu membuktikan Allah berada di atas, bukan di mana-mana. Kemudian Allah turunkan kepada engkau Muhammad Al-Kitab, iaitu Al-Quran. Dan Al-Quran tu terbagi pada dua jenis, dua bentuk. Pertama, minhu ayatu muhkamat. Sebahagian daripada Al-Quran itu adalah ayat-ayat yang muhkamat. Apa makna muhkamat? Yang jelas hukumnya, maksudnya, beritanya, yang tak mungkin ditafsirkan dengan tafsir yang lain. Satu tafsiran je. Contoh, Allahul lazi khalaqas samawati wal ard. Allah yang telah mencipta langit. Jelas tak? Tak ada ulama mengatakan langit itu ialah bumi, langit itu ialah haiwan. Tak ada. Kul huwallahu ahad. Allah tu esa. Itu ayat muhkamat, jelas. Kemudian Allah sifatkan ayat-ayat yang muhkamat, yang jelas maksudnya, beritanya, hukumnya, tak mungkin ulama berbeza pendapat. Sifat ayat ni ialah hunna ummul kitab. Ayat-ayat muhkamat itu adalah ummu. Apa makna ummu? Ibu ataupun pokok ke, ataupun asal kepada Al-Quran. Apa yang Allah nak beritahu? Apa pun saja masalah, kekeliruan ataupun tidak jelas dalam Al-Quran, kena balik kepada ayat muhkamat. Kenapa kena balik pada ayat muhkamat? Sebab dia ummu, ibu. Sebagaimana anak ada, bila ada masalah, dia balik kepada ibunya. Wa ukharu mutasyabihat. Dan yang lain pula, bahagian kedua ialah ayat mutasyabihat. Yang tak jelas, kurang jelas, ataupun kemungkinan boleh ditafsir dalam dua tafsir ataupun tiga tafsir. Apa dia contoh ayat? Ayat mutasyabihat. Apa dia contoh? Pernah belajar kan muhkamat dengan mutasyabihat? Pernah?
Lupa. Oh, lupa. Ha, lupa tu adalah mutasyabihat. Contoh ayat inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kami, nahnu, Tuhan guna perkataan nahnu, kami. Nazzalna telah menurunkan az-zikra, peringatan. Wa inna lahu lahafizun. Dan sesungguhnya kami juga yang menjaga Al-Quran. Okey, perkataan kami itu adalah dikira ayat mutasyabihat. Sebab dia boleh ditafsirkan seorang dan boleh ditafsirkan ramai. Orang Nasara menggunakan ayat ini dan mengatakan bahawa itu bukti Tuhan tu bukan satu. Sebab Tuhan guna perkataan kami. Boleh? Sebab tu lepas ayat yang kita baca ni, Allah kata orang yang beriman, dia kembalikan yang mutasyabihat tu, yang kemungkinan ada dua tafsir, dia kembali kepada ayat muhkamat. Apa dia ayat muhkamat? Tentang Tuhan. Wa ilahukum ilahun wahid. Tuhan kamu yang sebenar ialah Tuhan yang satu. Jelas tak maksud dia? Satu. Jelas tak? Jadi orang beriman, bila ada ayat yang mutasyabihat, yang boleh ditafsirkan dua, tiga, dia kembalikan ayat yang tak jelas kepada ayat yang jelas. Dalam ayat tu Tuhan kata kami mutasyabihat. Tapi dia cari pula ayat lain yang maksud dia muhkamat dan menjelaskan lagi yang tak jelas. Wa ilahukum ilahun wahid. Tuhan kamu yang sebenar, Tuhan yang satu. Jadi kami di situ dijelaskan lagi oleh ayat yang muhkamat. Ataupun kul huwallahu Ahad. Bila Allah sendiri cakap dia adalah Esa, dia adalah satu, kenapa kamu masih nak menghuraikan, mengatakan Tuhan tu ramai? Bahkan Tuhan sendiri mengatakan orang Nasara yang menuduh Tuhan tu tiga, Tuhan telah mengkafirkan mereka. Dalam ayat apa ni? Cuba tengok. Allah telah mengkafirkan sesiapa yang mengatakan Tuhan itu adalah tiga. Cuba buka surah Al-Ma'idah. Ayat 73. Muka surat 120. Surah yang kelima. Ayat 73. Muka surat 120. Jumpa. Tuan kata apa? Laqad kafara. Pasti sesungguhnya telah kafirlah orang-orang yang berkata inna Allah, Allah tu adalah salisu salasah, satu daripada yang tiga. Betul ke? Ha. Kemudian Tuhan kata wama min ilahin, sebenarnya tidak ada Tuhan melainkan ilahum wahid, Tuhan yang satu. Ayat ni muhkamat ke mutasyabihat? Muhkamat. Jadi orang beriman bila jumpa ayat yang boleh ditafsir 2, 3, dia kembalikan ayat tu kepada ayat muhkamat, maka habis cerita, selesai masalah. Muhkamat dalam bahasa Arab makna dia al-itqan, ayat tu jelas, kuat, kukuh. Asal dia
ihkam, itqan, kuat, jelas, kukuh. Mutasyabihat ni samar-samar dari segi bahasa. Allah istawa 'ala al-'arsy wa mutasyabihat. Ah, okey. Istawa 'ala al-'arsy. Cuba kita tengok dulu. Ha? Nanti saya jawab. Cuba tengok ayat 7. Kita balik pada surah Ali Imran. Fa'ammal lazina fi qulubihim. Adapun orang yang fi qulubihim, dalam mereka, dalam hati mereka ada zaighun. Zaighun apa dah? Ha? Kecenderungan kepada kebatilan. Zaighun mana? Kecenderungan ataupun condong kepada kebatilan. Jadi orang orang ni yang ada keraguan dalam hati, bila jumpa ayat mutasyabihat, Tuhan kata apa? Fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha. Maka dia ikut ayat mana? Tashabihat. Ha, dia katakan Tuhan dah kata kami. Ramailah tu. Tak ada ayat lain yang muhkamat. Tak boleh pakai. Kita pakai ayat ni je. Dia ikut apa yang mutasyabihat. Apa sebab? Ibtigha'a al-fitnah. Kerana mencari fitnah. Apa makna fitnah? Tak, bukan ujian di sini. Ha, fitnah ada makna ujian. Ada makna, ha? Fitnah di sini ialah untuk menghalang manusia daripada memahami agama. Menimbulkan tashkik, keraguan. Kenapa dia berpegang dengan ayat mutasyabihat dan tak kembali kepada ayat muhkamat? Salah satu tujuan nak menimbulkan keraguan. Supaya orang Islam lari daripada Islam. Tinggalkan Islam. Sebab yang kedua, wabtigha'a ta'wilah. Ta'wili. Sebab kedua, untuk mencari ta'wil. Apa makna ta'wil? Ha? Makna lain. Tafsiran yang lain. Allah cakap lain, tapi dia nak tafsir yang lain. Apa? Dia nak, kenapa dia nak tafsir yang lain? Sebab ikut nafsu. Kenapa dia ikut nafsu? Sebab dia tak beriman pada Allah. Tapi supaya orang nampak dia juga Islam, dia ambil juga Quran. Tapi bila tafsir, ikut nafsu. Dan Allah beritahu selepas itu, وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ. Dan tidak ada yang mengetahui, yang benar-benar mengetahui ta'wil, tafsiran ayat mutasyabihat, illallah, kecuali Allah. وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ. Dan mereka-mereka yang rasikh. Rasikh ni orang-orang yang betul-betul mendalam ilmu agamanya. Dia ada dua tu. Satu, kalau dua bacaan. Kalau kita baca dan berhenti kepada kalimah Allah, وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ. Makna dia apa? Hanya Allah saja yang tahu ta'wil ayat mutasyabihat. Rasikun tak tahu. Kalau kita berhenti kat situ. Itu kiraah golongan salah. Betul. Dan bacaan yang kedua, dia tak berhenti. Dia sambung. وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ وَالرَّاسِخُونَ. Dan maka makna dia berubah. Tidak ada yang mengetahui ta'wil, tafsir ayat-ayat mutasyabihat kecuali Allah dan rasikhun. Orang yang betul-betul mantap dan betul-betul mendalam dalam kefahaman agama. Rasikh. Alif. Alif.
Ha? Sama dengan alim. Alim. Tak alim ni kadang-kadang dia tahu secara kulit je. Rasikh lebih daripada alim. Faqih lebih kepada faham dari segi hukum hakam. Faqih. Apa kata orang yang rasikhuna fil ilmi? Kalau orang yang ada keraguan dalam hati, dia ikut nafsu. Dia ambil ayat mutasyabihah, dia tak kembali kepada muhkamat. Tapi orang yang mendalam dalam ilmu agama dan kefahamannya, apa dia kata? Yaquluna amanna. Mereka berkata, kami beriman dengannya. Dengan apa ni? Tak. Dengan mutasyabihat. Kami beriman dengan ayat itu dan kami yakin kullun, semuanya min indi rabbina, semuanya daripada Tuhan kami. Bila datang daripada Tuhan, tak mungkin ada percanggahan. Yang ini Tuhan kata kami, yang kemungkinan makna ramai. Ayat lain Tuhan kata Tuhan tu satu, tak mungkin bercanggah. Habis kenapa Tuhan guna kami sedangkan kami itu juga menunjukkan ramai? Sebab nahnu dalam bahasa Arab ada dua maksud. Pertama, menunjukkan ramai yang bercakap. Yang kedua, menunjukkan kebesaran, keagungan orang yang bercakap. Itu bahasa. Okey, cuba kita tengok contoh-contoh lain ayat mutasyabihat. Soalan tadi, adakah ayat-ayat sifat tu ayat mutasyabihat? Kebanyakan ulama yang terkemudian dia kata ayat-ayat sifat adalah ayat mutasyabihat. Iaitu makna dia tak jelas. Ada yang mereka kata contoh istiwa, tangan, wajah, ada kata kita tak tahu makna dia. Sebab apa? Sebab ayat mutasyabihat. Ada lagi yang lagi teruk, dia tukar makna. Yadun, tangan, dia tukar pada makna kuasa. Istawa ataupun istiwa, dia tukar pula makna istaula, menguasai. Soalan dia, betul tak ayat sifat tu mutasyabihat? Syekh Saleh Utsaimin dia kata ada huraian. Kalau dia kata ayat sifat tu mutasyabihat, makna dia tak jelas dari segi kaifiah, cara, betul. Contoh, tangan Allah. Tangan makna dia maklum tak? Maklum. Digunakan untuk memegang, mengambil sesuatu. Tapi bentuk dia maklum tak? Bentuk tangan Allah. Bentuk tangan Allah mutasyabihat. Tapi makna tangan muhkamat. Kalau dah maksud ayat sifat mutasyabihat dari segi bentuk, betul. Tapi kalau dia kata ayat sifat tu mutasyabihat dari segi makna, salah. Sebab makna tangan jelas dalam kamus bahasa Arab. Makna muka jelas dalam kamus bahasa Arab. Makna istawa jelas. Sebab tu kata Imam Malik, istiwa maklum. Maklum. Istiwa tu makna dia maklum. Semua dia ketahui. Sebab Allah turun dalam bahasa Arab kepada orang Arab. Dan tak masuk akal Allah turun Al-Quran kepada orang Arab yang orang Arab tak faham. Tak masuk akal. Tetapi kata Imam Malik, wal kaifiyah ghairu ma'kul. Kaifiyah istiwa tak masuk akal. Apa maksud tak masuk akal? Bentuk, cara Allah bersemayam tak masuk akal. Apa makna tak masuk akal? Akal tak boleh nak fikir. Sebab Allah, zat Allah pun kita tak tahu. Macam mana kita boleh fikir bagaimana cara Allah bersemayam? Tak masuk akal. Tak boleh fikir. Tapi makna ma'ruf. Diketahui. Sebab itulah siapa kata Allah duduk macam saya, kafir. Apa makna duduk sekian-sekian?
Okey, betul. Tapi bila dia kata je duduk macam saya, jadi kafir. Sebab kaifiah tak masuk akal. Tak boleh difikirkan. Apa dia? Kemudian kata Imam Malik lagi, wal imanu bihi wajib. Beriman dengannya wajib. Beriman dengan apa wajib ni? Tak, makna istiwa muhkamat ke mutasyabihat? Wajib beriman. Istiwa makna dia maklum, wajib kita beriman. Jangan tukar makna dan jangan bagi tahu kami tak tahu makna. Wajib beriman. Dan kata Imam Malik lagi, wasu'al anhu bid'ah. Bertanya tentang kaifiah, cara istiwa adalah soalan tu pun dah bid'ah. Apa makna bid'ah? Sahabat tak pernah tanya soalan tu. Tiba-tiba kamu yang pertama tanya, soalan tu pun dah bid'ah. Kenapa sahabat tak tanya? Bila Nabi baca istawa alal arsh, sahabat tak tanya, ya Rasulullah, bagaimana Allah beristiwa? Sahabat tak tanya. Kenapa sahabat tak tanya? Kenapa? Sebab sahabat adalah orang yang ar-rasikhuna fil ilmi. Kami yakin itu daripada Allah. Kemudian yang kedua, sahabat cukup faham Allah dengan makhluk tak sama. Dan zat Allah kami tak pernah nampak. Bila kami tak pernah nampak, kenapa kan nak tanya Nabi? Nabi pun tak pernah nampak Tuhan. Kalau Nabi pun tak pernah nampak, macam mana Nabi boleh tahu bagaimana cara Allah? Jadi otomatik soalan tu tak timbul. Boleh? Tapi kalau dia kata ayat-ayat sifat tu ayat mutasyabihah daripada awal lagi. Apa makna tangan? Wallahu alam, saya tak tahu. Dia kata bukan setakat saya tak tahu, guru saya tak tahu, Abu Bakar tak tahu, Umar tak tahu, Nabi, itu bohong. Sebab Imam Malik kata istiwa maklum, diketahui maknanya. Muka diketahui maknanya. Tapi bentuk muka, wallahu alam. Boleh? Bolehkah? Ustaz, siapa yang kita boleh gelar rasikhun? Siapa yang kita letakkan rasikhun tu, siapa? Ciri-ciri rasikhun tu. Adakah kita ni rasikhun juga? Guru-guru yang... Kita belum lagi. Kita baru ahli hikmah. Nak kenal rasikhun tu macam mana? Subhanallah, ayat ni bila turun kepada Nabi dan Nabi sampai pada para sahabat, sahabat takwil tak ayat-ayat sifat? Tak. Bila mereka tak takwil, dia masuk kumpulan kedua automatik. Sami'na wa ata'na. Kami amanna bihi, kami beriman dengannya. Kullun min indina, semua daripada Tuhan kami. Jadi orang yang rasikhun, sahabat Nabi lah. Maka sebab itulah kalau kita nak tafsir ayat sifat, tengoklah apa sahabat cakap. Sebab mereka rasikhun. Jangan cari guru kita. Takkanlah guru kita dengan sahabat Nabi, guru kita lagi hebat ilmunya. Mustahil. Sahabat Nabi Abu Bakar, Umar, Osman, Ali tak pernah mentakwilkan ayat sifat. Carilah dalam tafsir mana-mana. Mereka tak pernah menukar makna. Sebab makna sifat-sifat Allah dalam bahasa Arab dan mereka cukup faham makna. Cuma kaifiah, bentuk, cara ghairu makul, tak masuk akal, tak perlu ditanya. Lagi pula bila Quran turun, tanggungjawab kita apa dah? Beriman, bukan menukar makna. Sejak bila tugas kita menukar makna Al-Quran? Okey, boleh? Jadi siapa yang mengatakan ayat sifat dari segi makna adalah ayat mutasyabihat, salah. Tapi kalau ada orang mengatakan ayat sifat tu ayat mutasyabihat dari segi kaifiah, cara, betul. Habis ayat sifat, ayat mutasyabihat yang sebenar-benarnya yang mana? Tadi saya dah bagi contoh kan, ayat tentang kami. Saya nak bagi contoh lain.
Ayat innaka la tahdi man ahbabta. Engkau tidak akan memberi hidayah kepada siapa yang engkau sukai. Ayat apa tu? Cuba buka surah Al-Qasas ayat 56, surah 28. Ayat 56. Cuba. Muka surat 392. 1. 392. 92 kan? Tuan kata apa? Innaka sesungguhnya engkau la tahdi, tidak tidak boleh memberi hidayah kepada siapa? Kepada siapa yang engkau suka. Mana Nabi tak boleh bagi hidayah? Betul? Jelas tak? Okey. Buka pula surah Asy-Syura, surah 42 ayat 52. 42 52 muka surat 489. Ayat berapa? Ayat 52. Surah 489. Tengok bahagian hujung ayat tu. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Sesungguhnya engkau bukan tidak pasti tahdi akan memberi hidayah ila siratin mustaqim, ke jalan yang lurus. Ayat tadi surah apa tadi? Al-Qasas. Tuhan kata engkau tidak boleh memberi hidayah kepada orang yang kamu suka. Ayat ni Allah kata engkau pasti akan memberi hidayah. Bercanggah tak? Ada dua. Ha, bagi kita ar-rasikhun. Tak, bagi orang baca secara umum, dia kata bercanggah. Tadi tuan kata tak boleh bagi hidayah. Sekarang boleh. Ha, dia kata tengok Al-Quran. Kalau dia ada penyakit dalam hati, dia kata apa? Quran tak boleh pakai. Bercanggah. Sekali kata boleh, sekali kata tak boleh. Boleh. Tapi orang yang rasikhun fil ilmi, dia kata apa? Kami beriman dengan ayat ni, dan dia semua daripada Allah. Yang kata tidak boleh beri hidayah pun daripada Allah, yang kata boleh pun daripada Allah, tapi maksudnya berbeza. Ya Allah kata tak boleh tu, tak boleh apa? Tak boleh bagi hidayah taufik. Sebab itu hak Allah sahaja. Hidayah yang membolehkan orang tu betul-betul beriman kepada Allah. Itu Nabi tak ada kuasa. Itu hak Tuhan. Yang Tuhan kata Nabi boleh bagi hidayah ni, hidayah apa? Ilmu. Ilmu. Dan yang Nabi boleh bagi hidayah ni,
Adakah Nabi saja boleh bagi hidayah? Hidayah ilmu? Tak. Siapa lagi boleh? Semua. Kita pun boleh. Kita tunjuk. Ini ayat Quran. Dalilnya sekian-sekian kan. Itu kita bagi hidayah. Tapi hidayah ilmu. Dan Allah sebut dalam Quran. Hidayah itu ada dua kan. Satu hudan. Hudan linnas. Petunjuk untuk semua manusia. Itu hidayah ilmu. Yang kedua hudan. Ha, itu hidayah taufiq. Khas untuk orang bertakwa sahaja. Jadi orang yang mantap ilmunya, dia akan cari ayat lain yang muhkamat untuk menghilangkan keraguan dalam ayat mutasyabihat. Bolehkah? Boleh? Tak sihat. Syafakillah. Jadi orang yang duk bergaduh pasal ayat ayat sifat tu, sebenarnya bukan ayat mutasyabihat. Bukan. Maksud dia ayat muhkamat. Cukup jelas. Tangan-tangan lah. Muka-muka lah. Tapi cara bentuk dia, Allah saja yang tahu. Kita tak tahu. Dan tak mungkin. Muka Tuhan, tangan Tuhan sama dengan makhluk. Mustahil. Sebab dia Tuhan, kita makhluk. Mana boleh sama? Bolehkah? Dan Tuhan bagi kaedah, ha? Kalau kita tak jumpa ayat mutasyabihat yang mengelirukan, yang tak jelas, Allah bagi kaedah. Apa kaedahnya? Ha, dalam surah An-Nahlu ayat 43. Tuhan kata fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Hendaklah kamu bertanya orang yang berilmu. Ilmu yang macam mana ni? Ilmu yang rasikhun. Bila tu kamu wajib bertanya? In kuntum la ta'lamun. Sekiranya kamu tak tahu. Jadi tanya, tengok subhanallah. Allah suruh tanya orang berilmu. Allah suruh tanya tak? Tuan guru yang bernama si fulan. Tak. Allah suruh bertanya tak? Kalau kamu tak tahu, tanyalah mazhab Syafi'i. Tak. Mana ukuran kita apa dah? Orang berilmu. Bila orang tu boleh bagi dalil yang sahih daripada Quran dan hadis, okey, terima. Tapi kalau dia tuan guru besar tapi cakap tak ada dalil, tak. Sebenarnya dia tak berilmu. Ilmu tu mestilah rujuk kepada Quran dan hadis. Ha, contoh sekarang diviralkan apa dia? Ada seorang artis. Dia kata solat lelaki dengan perempuan tak ada beza. Ustaz lain pula kata artis tu tak boleh pakai sebab dia baru berhijrah. Apa dalil ustaz tu tak boleh pakai? Ustaz tu ada dalil. Dia kata solat lelaki dengan perempuan sama sebab tak ada dalil yang mengatakan tak sama. Dan yang kedua dalilnya, Nabi perintah sallu kama raaitumuni usalli. Nabi kata hendaklah kamu semua salat. Kamu tu termasuk lelaki perempuan tak? Kamu semua hendaklah salat sebagaimana kamu lihat aku salat. Betul? Jadi arahan Nabi itu merangkumi lelaki perempuan tak? Dan semua kena salat ikut cara Nabi. Siapa yang ada dalil? Siapa yang ada ilmu? Artis. Bukan kerana dia artis, tapi sebab dia belajar berdasarkan dalil. Ustaz tu yang hentam artis ada dalil. Dalil dia apa dah? Tak boleh pakai artis tu sebab baru hijrah. Itu bukan dalil. Itu emosi. Kan? Boleh? Jadi nak ikut artis ke nak ikut ustaz? Tak, ikut dalil. Ikut dalil. Ha, benda-benda macam tu kadang-kadang kita jadi tak waras kan. Dengan nama ustaz, dengan arti, oh betul lah itu arti, yang ni ustaz. Tak. Kadang-kadang artis satu hari baru berhijrah tapi dia belajar berdasarkan dalil. Dia yang betul. Ustaz tu dah 30 tahun mengajar.
Tapi bila cakap je tak ada dalil. Sikit-sikit guru dia cakap, sikit-sikit wali dia cakap. Tak boleh pakai. Tuan tanya, Tuan suruh kita bertanya orang yang berilmu, bukan ustaz. Kalau ustaz tak ada dalil, dia tak berilmu sebenarnya. Sebab itulah di hujung ayat ni, cuba tengok. Di hujung ayat 7 surah Ali Imran. وَمَا يَذَّكَّرُوا إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ. Apa pengajarannya? Maksud dia apa? Dan tidak ada yang mengambil pengajaran melainkan ulul. Apa yang Allah nak beritahu tu? Nah, cuba keluarkan pengajaran. Ha? Apa dia? So, kalau tak boleh keluar pengajaran, belum ar-rasikhuna fil ilmi. Mana tak ada siapa yang boleh memahami Al-Quran dan mengambil pengajaran melainkan orang yang berakal waras. Orang yang ada akal dan akal dia waras sahaja boleh ambil pengajaran daripada Quran. Pengajaran yang kedua, siapa yang tak ambil pengajaran daripada Al-Quran, setiap ayat yang dia baca, dia tak ambil pengajaran. Bahkan dia tak faham, maka kalau ikut ayat ni, dia sebenarnya tidak tak berakal waras. Baca Quran 30 juzuk khatam. Apa pengajaran? Tak tahu? Mana saya tahu? Saya tak faham. Kamu belum berakal waras. Walaupun besok mak dia buat majlis khatam Al-Quran. Siapa cakap ni tak berakal ni? Siapa cakap? Allah. Allah. Allah nak bagi tahu yang berakal waras saja ambil pengajaran. Siapa yang tak ambil pengajaran daripada Quran memang tak waras. Setuju ke tak? Setuju. Kalau tak setuju, ada masalah dalam hati. Yang ketiga daripada ayat ni, Allah nak beritahu, semakin manusia berakal waras, semakin dia cari Al-Quran dan rujuk pada Al-Quran. Semakin manusia berakal waras, semakin dia mencari dan rujuk kepada Al-Quran. Ni yang suka tanya dalil. Ustaz cakap ada dalil tak berkurang? Ah, orang ni berakal waras. Yang ustaz pula tak boleh bagi dalil, kurang waras. Semakin dia nak tahu dalil berkurang, dia sebenarnya petanda dia semakin waras. Sebab dia tahu ilmu mesti daripada Allah. Tapi kalau dengar apa saja, dia hentam je, dia amal ke, percayalah dia tak waras. Dia tak waras. Ustaz cakap baik-baik, ustaz, itu suami saya. Walaupun suami kamu. Sebab Allah dah bagi tahu yang ambil pengajaran daripada Quran hanya ulul albab. Susah. Anak kita pun, anak saya, kalau nak buat apa-apa, ikut nafsu. Waras ke tak? Tak waras. Tak waras. Tuhan ada pesan, kalau tak ada ilmu, tanya orang berilmu. Dia ikut nafsu je. Sama lah kita pun. Kita masa nak shopping tu, ikut nafsu ke ikut Al-Quran? Ha? Nafsu. Memang masa tu tak waras. Tak waras. Sebab tu kadang-kadang membazir kan? Apa dia? Memang tak waras. Sebab
Allah suruh kita beli apabila perlu, bukan kerana ada sale. Ha? Ha? Tengok. Dia takut rugi dunia, memang tak waras. Orang yang waras takut rugi akhirat. Orang yang waras takut berdosa kerana membazir. Itu orang yang waras. Orang yang waras nak buat apa-apa, dia fikir dosa dan apa yang dia nak jawab depan Tuhan. Itu waras. Bulan puasa, lagi ramai tak waras. Kan? Beli makanan juadah sampai banyak membazir. Semakin tambah ibadat, semakin berpuasa, semakin tak waras. Betul kan? Ha? Tak, kita tak. Kita rasikhun. Tapi kalau yang lepas-lepas dia buat macam mana? Tak rasikhun. Tak apa, tak apa. Dulu tak rasikhun, sekarang rasikhun. Okey, kita berpindah kepada lebih baik. Okey, tak apa. Yang lepas-lepas. Eh, ayat ni kalau kita faham, bukan kena pada orang lain sahaja, kita. Berapa banyak yang kita buat tak rujuk pada Al-Quran. Tak bertanya kepada orang yang berilmu. Kadang-kadang tanya ustaz, tak ada dalil, kita pun terima. Kita tak waras, ustaz tu pun tak waras. Jangan cerita pada ustaz tu, ini setakat ni je. Ada dalil tak? Kita mengatakan, siapa yang beramal, siapa yang buat apa saja tanpa dalil, dia tak waras. Ada dalil? Apa dalil dia? Ha, sebut ayat apa? Surah Ali Imran ayat 7. وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ. Saya pun terasa. Yalah, kita kadang-kadang setiap hari bukan semua ikut ya Allah redha kan. Kadang-kadang ikut nafsu. Ha, masa ikut nafsu memang tak waras. Tak payah cakap besar lah. Okey, sekarang jelas tak antara ayat muhkamat dengan mutasyabihat? Jelas. Ha. Ada ayat yang Tuhan kata, kami akan turunkan Nabi Isa di akhir zaman kan? Ini ayat mutasyabihat ke ayat muhkamat? Ha? Mutasyabihat. Mutasyabihat. Sebab dia boleh ditafsirkan dua makna. Satu makna, Allah akan turunkan Nabi Isa yang telah menjadi Nabi sebelum Nabi Muhammad. Yang kedua, boleh ditafsirkan dia adalah Nabi akhir zaman. Dan itulah hujah orang Yahudi, orang Nasara. Orang Nasara kata, Nabi yang sebenar akhir zaman ialah Nabi Isa lah. Sebab dia turun, dia datang selepas. Mutasyabihat tak? Eh, mutasyabihat lah. Nabi akhir zaman ialah yang terakhir turun lah. Kan? Ha, macam mana kita nak tolak? Tak dalil. Ha? Tak dalil. Tak, saya yang bertanya. Pelajar tanya pun saya jawab, saya tanya pun saya jawab. Oh, bila tak boleh jawab, ustaz yang rasikhun lah. Ada ada satu ayat, saya cari tak jumpa. Hmm.
maksud ayat tu ialah Allah cerita ke dalam kitab Injil, orang Nasara apa kitab dia? Injil. Jadi Allah cerita tak kedatangan Nabi Muhammad dalam kitab Injil? Ayat tu Allah bagi tahu akan datang selepas Nabi Isa. Selepas Nabi Isa, Nabi akan datang, Nabi akhir zaman. Jadi kalau faham itu ayat muhkamat. Kalau faham ayat tu, maka jelaslah Nabi akhir zaman ialah Nabi Muhammad. Sebab ayat tu sebut datang Nabi akhir zaman, datang selepas Nabi Isa. Masa tu Nabi Isa ada dah dan dia cerita dalam kitab mereka. Adapun yang diturunkan untuk kali kedua bukan kerana dia akhir zaman, tapi ada sebab yang lain. Kemudian hujah yang kedua, Nabi akhir zaman dia bawa syariat baru. Kan? Dia bawa syariat baru. Syariat yang sebelum tu semua terbatal. Tapi bila Nabi Isa diturunkan, dia bawa syariat baru tak? Dan terbatal tak syariat Nabi Muhammad? Bahkan Nabi Isa ikut syariat siapa? Itu bukti Nabi Muhammad adalah Nabi akhir zaman. Itu sebenarnya ayat mutasyabihat yang boleh mengelirukan. Bukan ayat sifat. Okey, boleh ha? Oh, Nabi soalan. Nabi Isa turun tu mazhab tak ada lagi? Ada. Cuma saya tak pasti Nabi Isa tu mazhab apa. Agak-agak Nabi Isa ikut mazhab mana? Katalah Nabi Isa dia turun kat negara Arab, dia ikut mazhab Hanafi. Kita nak ikut tak Nabi Isa? Ha? Mana boleh tukar mazhab? Kan kata tak boleh tukar mazhab. Bila masuk satu mazhab tak boleh. Tak kerja kat Mekah tu kita boleh tukar-tukar tu. Macam mana? Kak yang boleh tukar, orang lain tak boleh. Sebenarnya mazhab yang kita pegang ni masalah perbezaan pendapat dan pergaduhan akan sampai kiamat. Tapi bila Nabi Isa turun, dia tak ada mazhab. Dia akan ikut Nabi Muhammad. Ha? Jangan pula Nabi Isa jadi imam, dia tak baca usali. Kita pun niat mufaraqah. Dia tak akan baca usali. Sebab syariat Nabi Muhammad tak ada usali. Dia akan ikut Nabi Muhammad. Takkanlah Nabi Isa, dia Nabi nak ikut mazhab Syafi'i. Imam Syafi'i rendah pada Nabi, tak masuk akal. Dia turun pangkat, dia mesti ikut Nabi. Kan? Itu juga bukti bahawa ikut mazhab tak wajib. Mazhab hanya pemudah cara. Bila kita orang awam, ikutlah mazhab. Tapi bila kita dah tahu mana dalil yang sahih, mana dalil yang kuat, wajib ikut dalil. Ar-rasikhuna fil ilmi, kena ikut dalil. Bahkan itulah pesanan Imam Syafi'i. Kalau kamu jumpa hadis sahih, ikut hadis sahih. Walaupun aku tak pernah cakap pendapat tu. Itu rasikhuna fil ilmi. Dia tak fanatik, tak ta'asub. Okay. Habis, ha?